야! 아요! 야, 아초이! 마, 아초이! 왜, 그럼? 내가 줄, 내가 내 빌린 땅 하나. 아? 못해, 그럼 뭐, 내가 빌린 땅. 아, 아. 야! 야, 요! 아, 우다 리엣! 야, 봐라. 또, 또. 보티 뿐이야. 보티 레버야? 레버, 또. 레버 죽고, 반장 죽고, 야? 아! Wah, cermin besar. 6 kilo itu di luar dong. 8 kilo pun ada itu. Alan. Oke. Pegang dulu, pegang dulu. Pegang dulu, Suti. 1 kilo yang mana lebih? Masuk buku lagi. Masuk buku. Kan, cermin. Mantap, halo. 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 Tenang. Iya, kalau di sini tenang. Besar nih, Pak. Kayaknya ini paling besar yang dapat di sini. Yang lain memang ada besar-besar. Dia untuk tepal. Oke. Cukup lebar. Oke, cukup lebar, panjang cukup, lebar cukup. Cukup cina semua. Dari mana? Mantap.